我国从4月19号开始展开第二阶段的疫苗接种计划。根据森美兰州卫生局的记录，计划开始的首两天就有159人没有前往接种疫苗。森美兰州务大臣阿米鲁丁提醒森州子民，如果无法依时赴约施打疫苗，必须提前通知。Jadi kalau tak boleh, awal lagi bagi tahu tak boleh datang. Boleh diganti secara lebih cepat. Kalau boleh ikut waktu.Jadi ini akan mempercepatkan proses dan boleh memberi ruang kepada orang lain pula ya, dengan cara yang lebih teratur. Tak nak last minute nanti baru nak cari, nak ganti dan ini akan mengurangkan bilangan yang boleh kita vaksin pada hari-hari tersebut.根据卫生局在19和20号这两天，有159人缺席接种疫苗，他们理由是忘记接种日期以及突然改变想法不想接种疫苗。与此同时，在这两天里，一共有810人分别到两个设定的地点来接种疫苗。截至目前，透过 MySecure 申请接种疫苗的森美兰人一共有44.3%。